Ramai yang terlibat. Memang atas kertas sebelum ini kita inginkan 20,000 majoriti atas kertas. Tetapi kelihatan apa yang berada di atas tanah dan di atas kertas, alhamdulillah lebih kurang hasrat kita itu mencapai sebagaimana apa yang berlaku teorinya dan segi praktikal. Ini hari yang ke-30 saya di Mahkota. Rakyat Pontian kata dah tukar alamat ke apa ke? Kita berusaha sungguh-sungguh, saya tidak akan tukar alamat. Kita berusaha sungguh-sungguh dan gigih kepada jentera. Ada 5 kumpulan jentera angkat ya. 5 kumpulan jentera angkat. Kumpulan pertama ialah jentera angkat 25 bahagian. Ketua-ketua bahagian yang hadir di sini, kita berikan tepukan pada jentera angkat bahagian-bahagian. Yang kedua ialah jentera angkat daripada negeri-negeri. Ada wakil-wakil daripada negeri-negeri di sini. 6 buah negeri, iaitu negeri Selangor, negeri Perak, negeri Melaka, negeri Pahang, negeri Sembilan dan wilayah persekutuan. Tahniah kepada mereka, diucapkan, beri tepukan kepada mereka. Yang ketiga, jentera angkat ialah jentera MKT. Jentera MKT, jentera Esko Puteri, jentera Esko Wanita, jentera Esko Pemuda. Kita beri tepukan kepada mereka. Satu lagi jentera angkat ialah jentera YB. Ini 2-3 hari lepas kita adakan jentera YB. Kita ada 122 ya YB yang ada. Dan YB itu majoritinya turun dan jadi jentera-jentera angkat. Tetapi kita tentunya tidak akan melupakan jentera yang paling penting ialah jentera cawangan dan juga bahagian daripada Keluang, Johor. Anu bahagian Keluang. Tuan-tuan perempuan, itu di antara punca kunci kita kerana lapisan-lapisan jentera. Jentera lapisan 1, jentera lapisan 2, jentera lapisan 3, jentera lapisan 4. Jentera BN, satu lagi. Jentera BN, jentera MCA, jentera MIC, jentera Friends of BN. Beri tepukan pada mereka. Dan satu lagi tentunya jentera Pakatan Harapan. Pakatan Harapan yang membantu kita. Siapakah mereka itu? Daripada PH, daripada DAP, daripada Amanah. Mereka telah juga membantu kita dengan gigihnya. Diketuai oleh Wang Suci. Ya? Dan beliau bekerja sepenuh masa. Alhamdulillah kita berjaya. Inilah ya? Satu kenangan yang manis, yang amat manis. Majoriti setakat ini cukup besar dan mudah-mudahan dengan majoriti ini menjadikan kita lebih tawaduk dan menjadikan calon kita akan berusaha gigih untuk membantu rakyat di kawasan kita. Buat kata calon, buat kata pantun, ya, kenapa kita nak menang di mahkota ini, pantunnya berbunyi begini. Pergi keluang cari berita. Kisah minuman kopi muhibah. Kita berjuang di mahkota agar pembangunan makin bertambah. Yeah. Terima kasih, daun kayu. Terima kasih. Thank you. Daripada semua-semua ni, minta maaf saya ingin menyebut seorang, Yana, Datuk Seri Najib Tun Razak. Ya? Dan juga seorang lagi. Nazif. Nazir pada Ketua UMNO Bahagian Langkawi, 2 orang mewakili ayahanda beliau dan tentu ayahanda beliau gembira dengan berita ini kalau dapat di. Siapa dia? Bosku. Siapa dia? Bosku! Selagi sekalian, calon nombor? Said! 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 Terima kasih, Datuk Seri Dr. Asraf.